Okey, jadi tolong lihat kepada buku teks muka surat 264, praktis sendiri 9.4A. Ini yang terakhir dah untuk bab 9. Okey, apa yang kita ada di sini ialah yang pertama, kajian tentang jantina anak terhadap 16,000 keluarga yang mempunyai dua orang anak telah dijalankan. Anggarkan bilangan keluarga yang mempunyai sekurang-kurangnya seorang anak lelaki dalam kajian tersebut. Jadi, kalau kita ada dekat sini dua orang anak, kebarangkalian dia apa? Ini boleh buat jadual lah kan? Awak boleh buat jadual untuk anak pertama. Ya, nak buat jadual pun boleh. Anak pertama mungkin lelaki satu, lelaki dua, perempuan satu, perempuan dua. Ini kalau awak nak buat jadual lah. Tak buat jadual pun senang je ni, kan? Iaitu yang pertama mungkin lelaki satu, perempuan satu. Yang ini mungkin lelaki dua, perempuan satu. Ini mungkin lelaki satu, perempuan dua. Ini mungkin, kejap. Lelaki-lelaki boleh tak? Boleh lah kan? Sepatutnya boleh lelaki-lelaki, perempuan lelaki, betul tak? Lelaki, perempuan. Dia ada sini, sorry. Dia boleh jadi perempuan satu, perempuan dua. Maksudnya boleh jadi perempuan satu, boleh jadi perempuan satu lagi ke? Tak boleh dah, kan? Tak boleh dah. Ni tak boleh lah. Perempuan satu. Perempuan dua. Yang ini pun samalah. Lelaki satu, lelaki dua. Okey. Sepatutnya tu kita buat dia dalam bentuk kita panggil apa? Okey. Okey, jadi dekat sini dia tak boleh yang sama kan? Perempuan satu tak boleh, perempuan dua tak boleh, lelaki satu, lelaki dua. Okey. So di sini boleh lelaki dua, perempuan dua. Okey, ini boleh perempuan satu, perempuan dua. Yang ini boleh lelaki satu, lelaki dua, lelaki satu, perempuan satu, lelaki satu, perempuan dua. Lelaki dua, lelaki satu, lelaki dua, perempuan satu, lelaki dua, perempuan dua. Okey. Kalau lihat dekat sini, kita ada jantina lelaki dan perempuan. So, maksudnya kita boleh ada dekat sini berapa keberangkalian jika seorang anak lelaki. Okey, kita nak sekurang-kurangnya seorang anak lelaki. Kejap. Kalau lelaki satu, perempuan satu. LP tu patutnya sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Keberangkalian kita ada di sini adalah 12. Kan? Kejap. Ataupun lelaki, perempuan. Lelaki, perempuan. Okey. Kita buat yang ni lah. Kan? Tapi, boleh juga sebenarnya. Buat jadual. Tapi saya pergi buat lelaki satu, lelaki dua ni. Allah. Kan? Patutnya buat apa? L dengan P je kan? Kalau L dengan P, tak boleh juga. Tak apalah, kita buat dalam bentuk apa? Gambar rajah pokok. Jadi kalau gambar rajah pokok ni dapat lelaki, lelaki. Lelaki, perempuan.
Perempuan lelaki kan? Perempuan perempuan. Jadi kalau dia kata sekurang-kurangnya seorang anak lelaki, ni ada dua, boleh tak? Boleh ke tak boleh? Boleh. Sekurang-kurangnya seorang. Ha, ni seorang. Ni pipi boleh tak? Tak. Tak boleh. Jadi yang kita ada ni adalah sebanyak berapa ni? Tiga daripada jumlah semua berapa keberangkalan ni? Empat. Semua ni adalah empat. So dapatlah kita punya keberangkalan adalah untuk dapat sekurangnya seorang anak lelaki adalah 3/4. Okey, disebabkan dia beritahu bahawa ada 16,000 keluarga, kita nak anggarkan, so kita dah darab 16,000 untuk kita nak buat anggaran. Okay, anggaran maksudnya bukan nilai yang tepat lah. So 3/4 daripada 16,000 awak akan dapat 12. 12,000 keluarga. 4 dengan 16,000 ni akan dapat 4 darab 4. 4,000. 4 darab dengan 3 dapat 12,000. Boleh? Boleh. Kalau yang ni boleh tak? Kejap, saya tengok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 per dengan kita ada dekat sini 11, 12. Oh, yang ni tak dapat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, jadual kalau saya buat tak dapat eh. Tapi kalau kita buat LP dengan LP, ah, ni boleh kalau macam ni. Tak ada L1, P1 kan? Ah, yang ni boleh kelas. LL, LP, PL, PP. Ha, yang ni boleh. Sorry. Ah, ni boleh, ni boleh. Sama dapat macam tadi. Kan? Betul tak? Kamu akan dapat di sini. LL sama LP, PL. Ha, PP tak dikira. Jadi maksudnya boleh. Maksudnya, ha, minta maaf, jangan buat kaedah ini. Bukan kita nak tahu anak lelaki yang pertama, anak pertama tu lelaki, anak kedua tu lelaki juga. Ha, itu boleh. Ha, yang itu boleh. Okey, boleh kelas? Boleh kelas. Okey, kita pergi kepada soalan kedua. Okey, soalan kedua. Saya bawa pergi sebelah. Okey, mari kita lihat. Sebuah kotak mengandungi 3 batang pen kuning. Okey, kita ada 3 pen kuning. 5 pen merah. Dan juga sebatang pen hitam. Saya letaklah warna biru kat sini. Okey. Dua batang pen dipilih secara rawak dari kotak. Hitung kebarangkalian bahawa kedua-dua pen kita yang dipilih adalah berwarna sama. Dua batang pen dipilih secara rawak. Yang ni lagi senang buat dalam bentuk jadual. Jadual. Okey. Okey, cara dia macam mana? Sekejap. Insert. Sekejap. 3 tambah dengan 5, 8. 8 tambah dengan 1, 9. Kan? 9. So, maksudnya saya buat 10 lah. 10 darab 10. Oh, tak cukup. Ya. Yeah. Oh, nak buat pokok? Ya ke? Ya. Mari kita buat pokok. Okay, no problem. Kita buat pokok. Okay. Apa dia tu? Okay, maksudnya kat sini kita akan ada tiga. Tiga apa?
Tiga kategori. Kuning, merah, hitam. Saya letak sinilah. Lepas tu, ini adalah pen yang pertama. Pen yang pertama. Betul? Sebab dia beritahu dekat sini berapa pen yang kita akan pilih? Dua, betul tak? Betul. Okey, so pen yang pertama. So, kuning kita ada berapa? Tiga. Tiga, jumlah semua berapa? Sembilan. Okey, 3/9. Merah ada? 5/9. Bukan hijau, ha? Hitam ada? 1/9. Okey, lepas tu kita akan pergi pula ini. Kita buat secara tiga. Ini pun pergi tiga. Di sini pun akan pergi tiga untuk pen kita yang kedua. Di mana kita akan dapat juga yang sama, iaitu kuning, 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 merah, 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 hitam, hitam, hitam. Kan? So, okay. Kalau pen pertama dah ambil kuning, so maksudnya bilangan dia akan berkurang satu. Jadi tinggal berapa? 2/8. Betul? Merah berkurang tak? Tak. Ya, yeah, dia kekal juga. Cuma bilangan jumlah dia akan jadi 5/8. Hitam 1/8. Jika pen pertama adalah merah, kuning akan berkurang tak? Tak. 3/8. Merah yang berkurang jadi 4/8. Hitam masih 1/8. Bagaimana dengan yang ketiga? Jika kita dah ambil hitam, automatik yang ini akan jadi 0/8, kosong lah. Betul tak? Betul. Okay, untuk merah masih sama, iaitu 5/8. Kuning akan jadi 3/8. So, soalan dia kata dekat, okay, kita nak kena kesudahan. Betul tak? Okay, yang pertama kita akan dapat kuning. Oh, dia nak yang sama kan? Teruslah dekat sini. Merah-merah dengan hitam-hitam. Kan? Betul tak? Betul tak? Betul. Tapi hitam yang kedua tak ada lah sepatutnya kan? So yang ini automatik kita cancel out lah. Yang tinggal apa? Kuning-kuning. Okey, kebarang kalian kuning-kuning awak dapat 3/9 darab 2/8. Merah-merah 5/9 darab 4/8. Okey, cari dulu untuk kuning. 1/12. Untuk merah? 5/18. Lepas tu buat apa? Tambah. So, kebarangkalian untuk dapat dua-dua pen yang sama warna, kita akan dapat dekat sini. Kebarangkalian sama warna ialah ambil 1/12 bagi kuning-kuning, ditambah dengan merah-merah kita 5/18. Berapa dapat? 13/36. Semua dapat? 13/36. Okay. Soalan ini dia tak minta untuk kita buat apa? Senaraikan. Betul tak? Senaraikan. Kalau kena senaraikan, kena buat apa? Kenalah buat jadual. Panjanglah jadual dia sebab dia akan jadi yang berapa? 9/9. 9/9, 81. Tapi nanti jadi hitam-hitam tak ada. Kan? Dia akan jadi 9 darab dengan tolak 1 jadi 72. 9 darab 8. Kan? Okay. So, selesai.